cabang kepada Syiah Imamiyah. Jadi Syiah Imam 12 ni apa dia? Syiah Imam 12 iaitu Syiah yang mengatakan orang yang paling berhak, yang paling layak, yang sepatut dan sewajibnya menjadi khalifah adalah merupakan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Tengok ta'asubnya. Kan? Ta'rifan itu sendiri pun tuan-tuan dah boleh nampak dah. Syiah ni dia terkeluar daripada jumhurul muslimin. Terkeluar daripada majoriti orang Islam. Kan? Semua orang Islam dalam dunia ni mengatakan selepas Rasulullah adalah Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Semua orang Islam kata begitu. Tiba-tiba orang Syiah kata tak, bukan Abu Bakar tapi Ali. Sedangkan ini dah kita sepakati daripada dulu. Lepas sahaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, para sahabat mesyuarat sesama mereka dan melantik Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kemudian pergi kepada Umar, begitu juga pergi kepada Uthman radhiyallahu anhum ajma'in. Tiba-tiba orang Syiah kata tak, bukan Abu Bakar, bukan Umar, bukan Uthman, bahkan mereka itu tak layak pun menjadi khalifah, tapi wajib Ali menjadi khalifah. Pasal apa? Kata orang Syiah, Ali dilantik oleh Allah dengan nas Al-Quran Karim. Ada nas dalam Quran yang mengatakan Ali yang patut jadi khalifah. Ada nas dalam hadis Nabi yang mengatakan bahawa Nabi mewasiatkan Ali menjadi khalifah. Jadi dia kata sebagaimana Allah Ta'ala melantik Nabi dan Rasul, begitulah Allah Ta'ala melantik Ali dan keturunannya yang 11 orang. Jadi kumpulan Syiah Imam 12 ni ialah Syiah yang mengatakan bahawa orang yang wajib, yang patut, yang mesti jadi khalifah ialah Ali dan 11 orang keturunannya yang merupakan keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia ada 12 orang. Itu sebabnya kita panggil mereka ni sebagai Syiah Imam 12. Tuan-tuan, Syiah inilah pada hari ini yang tersebar dalam negara kita, juga yang tersebar dalam dunia Islam seluruhnya. Yang tuan-tuan tengok berperang yang berlaku di Syria itu, antara punca utamanya ialah disebabkan oleh perbezaan kita dengan golongan ini. Syiah Imam 12. Walaupun Bashar al-Assad sekarang ni, presiden sekarang ni, rejim Bashar al-Assad ni dan juga tentera dia, tuan-tuan, mereka ini sebenarnya dahulunya merupakan penganut satu jenis Syiah yang lain, termasuk dalam Syiah pelampau, iaitu disebut dengan istilahnya Syiah Nusairiyah. Syiah Nusairiyah, Syiah Nusairiyah ni sama dengan Sabaiyah, dia mengatakan bahawa Ali itu Tuhan, lebih kurang sama saja. Tetapi tuan-tuan, Syiah ni yang ada sekarang ni, yang di Syria tu, dia sudah ubah, dia sudah tukar, dia tak mengaku lagi sebagai Nusairiyah, tapi dia mengaku dia sekarang ni fahaman dia sama dengan Syiah Imamiyah Ithna Asyariyah, sama dengan Syiah Imam 12, yang mana Syiah Imam 12 itu merupakan pegangan rasmi di Iran, pegangan rasmi bagi Syiah yang ada di Lebanon, yang ada di Lebanon. Itu sebab pada hari ini tuan-tuan tengok mereka itu mendapat sokongan padu daripada Iran dan juga Lebanon. Ketika presiden baru Iran naik, Hassan Rouhani, dia baru naik tuan-tuan, berapa bulan dah, 3-4 bulan lepas kan, dia naik tuan-tuan. Antara perkara yang ditegaskan di hadapan pemimpin-pemimpin dunia Islam, ramai di depan dia tu orang ahli sunnah, apa dia sebut? Dia kata Iran akan sentiasa berpegang teguh dan tidak sekali-kali akan berpaling tadah dalam mempertahankan, memperjuangkan kerajaan rejim Bashar al-Assad. Kan? Rejim Nusairiyah Bashar al-Assad. Takkan sekali-kali untuk mereka itu berundur. Mereka tetap akan berada kukuh, teguh di belakang Bashar al-Assad. Ini melukakan hati kita umat Islam, tuan-tuan. Alim ulama yang datang ke tempat kita macam Syekh Quraim Rajah, Syekh Ali Sabuni cerita macam mana teruknya kezaliman, penganiayaan yang telah dibuat puak-puak Syiah Nusairiyah terhadap umat Islam di sana. Membunuh, menyebelih, mengebung orang-orang kita di sana. Dan mereka itu tak ada senjata. Kan, kebanyakannya awam. Sekarang ni baru ada mujahidin yang masuk untuk berperang dengan tentera rejim Bashar al-Assad. Dan baru-baru ni mereka menggunakan bom kimia untuk membunuh satu perkampungan yang bukan tentera pun, orang awam. Yang meninggal dunia kebanyakannya adalah di kalangan wanita dan juga kanak-kanak. Ini penghapusan etnik, tuan-tuan. Dia nak hapuskan etnik ahli sunnah wal jamaah yang ada di Syria. Syria tu 90%, tuan-tuan.
Adakah ini mustahil? Tidak mustahil. Tidak mustahil. Kalau kita baca sejarah, ketika mana masuknya kerajaan Safawiyah ke Parsi. Tuan-tuan, Iran ni dulunya adalah negara Parsi. Yang kita sebut tadi, yang buka Parsi ni siapa? Sayyidina Umar Al-Khattab. Dan diteruskan pada zaman Sayyidina Uthman. Akhirnya kita buka. Para sahabat yang membuka Parsi ini, Islam masuk. Dan kita Islamkan orang-orang Majusi yang ada di Parsi. Majusi itu golongan yang menyembah api. Dan kita perintah negara Parsi ini, tuan-tuan, sehingga melahirkan ramai ulama Islam daripada Parsi, macam Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Al-Bukhari, Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Ini alim ulama kita yang asalnya Parsi. Yang kita ni bila sebut Parsi duk nampak Syiah. Tak semestinya. Parsi itu asalnya hak kita, Ahli Sunnah wal Jamaah. Sahabat perintah, Bani Umayyah perintah, Bani Abbasiyah perintah, Turki Utsmaniyah perintah, akhirnya jatuh ke tangan Daulah Safawiyah. Ini kerajaan Syiah Imam 12 yang pertama memerintah di Parsi. Tuan-tuan, pada tahun 1501 Masihi, apabila mereka masuk, apa mereka buat? Mereka cuba nak hapuskan etnik Ahli Sunnah wal Jamaah. Okey. Ada WMP 6039 Myvi merah. Sila alihkan kenderaan, ada orang nak lalu. Okey. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Parsi ni yang dulu 90% Ahli Sunnah wal Jamaah. Parsi ni dulu, Iran tu dulu tuan-tuan 90% penganut Sunni macam kita. Dia punya mazhabnya Syafi'i, serupa kita. Akidahnya Asy'ariyah. Tuan-tuan, apa mereka buat? Mereka bagi kata dua. Imma kamu masuk Syiah, wa imma kamu dibunuh. Kata dua. Dia paksa masuk Syiah, tuan-tuan. Dua pilihan saja. Jadi ramai di kalangan mereka itu yang akhirnya tak tahan dengan kekejaman Daulah Safawiyah, kerajaan Safawiyah, akhirnya melarikan diri keluar daripada Iran. Kalau tak lari pun tuan-tuan, mereka duduk di kawasan-kawasan sempadan. Itu sebab pada hari ini di Iran tu ada 30% Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan mereka itu kebanyakannya berada di kawasan sempadan. Di pinggir-pinggir negara mereka sebenarnya. Hasil daripada tekanan Daulah Safawiyah satu ketika dahulu. Dan sekarang ni mereka terima tekanan kerajaan Iran yang baru ni. Mereka masih menerima tekanan daripada dulu sampai hari ini. Bahkan bila naiknya Khomeini tahun 1979, tekanan yang dikenakan terhadap mereka itu lebih dahsyat lagi. Lebih keras lagi. Ini benda saya sebut ni tuan-tuan sensitif. Risma Putera ada tak bagi sebut ni? Kalau dalam TV tak boleh lah. Kan? Dalam ceramah ni boleh lah. Tapi dia orang rekod ni masuk pula nanti ni. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini golongan Syiah yang mengancam rantau Ahli Sunnah wal Jamaah di seluruh dunia. Pada hari ini mereka mengancam Mesir. Mesir diancam tuan-tuan. Apabila berlaku ketidakstabilan politik di Mesir, mereka juga masuk. Mereka cuba tawarkan sejumlah wang yang besar, 40 juta terhadap Presiden Mursi ketika Presiden Mursi masih merentah. Kan? Syiah tawar. Dia kata kalau nak kembalikan semula keamanan, kestabilan, hutang yang semakin meninggi, meningkat, nak pulihkan balik ekonomi negara, Iran sedia untuk bayar, untuk apa, bantu kerajaan Mesir dengan syarat dia boleh bagi 40 juta dengan syarat Mesir mengembalikan semula masjid-masjid yang pernah diperintah oleh kerajaan Syiah Fatimiyah kepada Iran. Tuan-tuan, Mesir ini pernah diperintah oleh Syiah, kerajaan Fatimiyah, Syiah Musta'liyah. Dia sama tuan-tuan, walaupun mereka ni berbeza-beza dari sudut dia punya mazhab dia kan, aliran sesama Syiah tu berbeza kan, macam kita sebut tadi. Jadi tuan-tuan, masih lagi Syiah. Maknanya orang kata dia masih ada lagi semangat kebanggaan terhadap golongan Syiah, walaupun yang tak satu apa pandangan, satu fikrah dengan dia, berbeza, tapi masih lagi Syiah kan. Dia kata kami nak balik masjid-masjid yang dahulu di bawah pemerintahan kami, termasuklah tuan-tuan Masjid Al-Azhar. Habislah kalau Azhar dapat ke dia tuan-tuan. Jami' Al-Azhar tu memang hak yang Fatimiyah dulu. Jadi dia kata kami nak bagi balik masjid-masjid yang kami bina dulu. Kami nak gunakan masjid-masjid itu sebagai hauzah kami. Hauzah makna pusat pengajian Syiah.
Tuan-tuan, subhanallah. Nasib baik Presiden Mursi nak orang tegas. No, minta maaf, kata Presiden Mursi. Bahkan 2 minggu sebelum dia digulingkan, sebelum dia jatuh, dia bagi amaran kepada Presiden Bashar al-Assad. Dia isytiharkan jihad. Dia isytiharkan jihad untuk rakyat dia pergi berjuang di Syria, menjatuhkan Bashar al-Assad yang menyembelih umat Islam Sunni di Syria. Iran bagi amaran keras kepada Presiden Mursi, tolong tarik balik seruan jihad kamu terhadap Syria. Kerana Syria sekutu dia. Kan? Dan tak lama selepas itu akhirnya Presiden Mursi jatuh. Ribuan penganut Syiah di Mesir berkumpul bersama dengan puak-puak liberal di Medan Tahrir untuk menjatuhkan Presiden Mursi. Itu hakikat, orang tak tahu. Syiah boleh sepakat dengan puak liberal nak jatuhkan Presiden Mursi, presiden yang sah di Mesir. Ini angkara siapa tuan-tuan? Angkara Syiah Imam 12. Syiah ni daripada dulu tuan-tuan, gerakan mereka ni gerakan politik. Saya cerita tadi macam mana mereka bergerak secara politik akhirnya menjatuhkan Sayyidina Osman. Pada zaman Sayyidina Ali mereka bergerak secara politik akhirnya berlaku peperangan saudara antara Sayyidina Ali dan juga Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Talhah dan Zubair dalam peperangan Jamal. Kemudian berlarutan dalam peperangan Siffin antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhuma. Angkara siapa? Angkara Syiah. Yang disebut dengan nama Syiah Sabaiyah. Jadi tuan-tuan, dah lama dia bergerak tuan-tuan nak memporak-perandakan kerajaan Islam. Ini kerja orang Syiah daripada dulu, ya.